Salam sejahtera pelajar, saya Cik Kartik, Guru Pengajian Perniagaan, Pusat Tingkatan 6, SMK Tinggi Sapak, Kuala Lumpur. Hari ini saya nak bincang bahagian yang terakhir dalam sumber manusia di bawah tajuk uh, Pengajian Perniagaan STPM semester pertama, okay, the last part. Aa, dalam bahagian ni kita akan bincang perhubungan industri, industrial relation. Okey, kita akan bincang apakah maksud perhubungan industri dan kepentingan. Yang kedua, apakah fungsi, peranan dan kepentingan kesatuan sekerja termasuklah MTUC dan jelaskan kaedah kita nak kekalkan hubungan harmoni antara majikan dengan pekerja. Tiga bahagian. Okey, mudah saja. Okey, apa dia perhubungan industri atau dipanggil industrial relation IR? Okey, iaitu hubungan antara pekerja atau kesatuan sekerja dengan majikan. Okay, what is the relationship antara majikan dengan pekerja atau kesatuan sekerja dengan majikan? Okay, itu dipanggil perhubungan industri. Okay. So, kenapa kepentingan perhubungan industri ni penting? Satu, untuk mencegah, elak okay, atau menyelesaikan pertikaian. Okay. Pertikaian ni biasa berlaku antara majikan dengan pekerja. Pertikaian tentang tempat kerja, pertikaian tentang pembayaran gaji, pertikaian tentang pilih kasih. Ada masalah yang mungkin berlaku. So, dengan adanya hubungan yang baik, boleh mencegah atau menyelesaikan masalah ni. Okay? Yang kedua, melindungi kepentingan pekerja. Contohnya, pemberhentian pekerja tanpa sebab yang munasabah. Itu pentingnya ada hubungan industri yang baik. Jadi, mereka boleh berbincang untuk menyelesaikan masalah atau menjaga kepentingan pekerja. Okay? Hubungan baik antara majikan dengan pekerja akan meningkatkan semangat untuk bekerja. Kalau kita ada hubungan baik dengan bos kita, okey, menyebabkan kita rasa seronok untuk bekerja. Kita beriaya untuk pergi bekerja sebab you rasa seronok sebab kita ada hubungan baik dengan uh, bos kita, okey. Boleh menjimatkan sumber organisasi, okey. sebab kalau pekerja berpuas hati, mereka akan patuhi segala arahan yang ditetapkan oleh majikan. Okey, mereka buat semua tugas yang telah ditetapkan. So, tak adalah pembaziran sumber. Kalau hubungan tak baik, menyebabkan mereka tak patuh arahan boleh menyebabkan pembaziran sumber. Okey, meningkatkan produktiviti sebab pekerja akur. Okey, mereka ikut prosedur. Mereka buat kerja yang betul. Okey, memperbaiki kedudukan ekonomi pekerja contohnya kenaikan gaji, okay, Aa, menjaga kebajikan pekerja, okay, pastikan ganjaran lebih baik dan suasana tempat kerja yang kondusif, yang sesuai untuk pekerja. Ini pentingnya hubungan antara kesatuan sekerja dengan majikan atau majikan dengan pekerja. Kalau hubungan baik, inilah yang kamu dapat hasilkan. Okay? Okey, apa dia kesatuan sekerja? Kesatuan sekerja ini dia menggabungkan. Okey, gabungkan semua pekerja dalam suatu industri. Dan dia bertindak sebagai wakil untuk pekerja bila ada rundingan dengan pihak majikan. Contohnya kita ada MTUC, okey. Kesatuan Kebangsaan Pekerja Bank, NUBE. Okey, kita ada NUTP, kesatuan guru-guru uh, dalam perkhidmatan kerajaan. Okey, KPPK ya, uh, National Union Teaching Profession. Ada banyak kesatuan sekerja yang dibentuk untuk membela pekerja. Okey. Okey, apa peranan dan kepentingan kesatuan sekerja? Satu, mereka ni biasanya mengadakan rundingan. Okey, menganjurkan rundingan yang melibatkan pekerja dan majikan. Tujuannya adalah untuk memperjuangkan hak pekerja. Contohnya sistem ganjaran yang baik, suasana tempat kerja yang baik, faedah-faedah. Okey, masalah tempat kerja, mereka akan adakan rundingan. Okey. Dan Kesatuan sekerja juga memperjuangkan dan melindungi hak dan nasib pekerja. Okey, contohnya kalau ada pekerja yang dianiaya. So, mereka akan membiaya aktiviti picket, mogo. Picket maksudnya mereka buat bantahan semasa bekerja. Contohnya kerja slow, okey. Uh, mogo maksudnya mereka langsung tak kerja. Okey, langsung tak kerja. Picket ni mereka kerja tapi mungkin buat kerja dengan slow dan sebagainya. Okey, mewakili pekerja dalam tindakan perusahaan. Okay, so kalau pekerja tu dikenakan tindakan disiplin tanpa prosedur yang betul ha jadi bawa kes ke mahkamah jadi kesatuan sekerja akan melantik lawyer peguam untuk bantu pekerja okey menyediakan kemudahan dan aktiviti kepada pekerja ya ha, mereka bagi bantuan pendidikan Okay, ada kemudahan riada clubhouse dan sebagainya untuk ha, kebajikan pekerja Okay mengekalkan faedah sedia ada. So, kesatuan sekerja ni mereka fight. Okay? Mereka berjuang untuk pastikan faedah tu kekal sama. Kalau boleh, lebih baik. At the same time, pastikan suasana tempat kerja yang kondusif. Okay? Antara kesatuan sekerja adalah MTUC. Okay. So, MTUC ni tugas dia adalah untuk promote, mempromosikan kepentingan organisasi kesatuan sekerja yang bergabung. MTUC ni dia menggabungkan semua kesatuan sekerja swasta so mereka cuba meningkatkan keadaan sosial dan ekonomi pekerja. Pastikan perundangan, peruntukan perundangan jaminan sosial. Jadi, MTUC memperjuangkan undang-undang yang sedia ada ni menjaga kebajikan pekerja. Contohnya dari segi penyakit, manfaat persaraan, pengangguran. Jadi, perundangan ni tak adil, dia akan kemukakan bantuan pada kerajaan. okey Sekarang ni masa COVID kan, banyak bantuan yang diberikan oleh kerajaan untuk menjaga kebajikan pekerja. Okey. Memastikan dasar yang dibangunkan dan tindakan yang diambil ni uh, sesuai dengan keperluan semasa. Contohnya pembentukan upah minimum, okey, waktu kerja maksimum 40, 44 jam seminggu, penyediaan kemudahan latihan dan sebagainya. Okey, itu peranan anti UC. Okey. Okey, macam mana kita nak kekalkan hubungan harmoni antara majikan dengan pekerja? Ada tiga kaedah. Okey, satu ialah rundingan perlu dimulakan dengan niat yang baik. So, dua-dua pihak mesti ada good faith. Okey, mereka mesti communicate dengan jujur, saling bekerjasama. Contohnya, jangan rahsiakan maklumat. Ha, contohnya, tindakan seperti penghentian operasi perniagaan ni kena beritahu lebih awal. Kalau tidak, aa, mereka rasa majikan ni nak simpan rahsia niat tak baik lah. Okey, pihak majikan perlu menunjukkan kesanggupan berunding. Okey, serta mengambil pandangan orang tengah jika uh, dan sesuai bertoleransi sepanjang masa. Okey, contohnya berkompromi dengan tuntutan kesatuan sekerja untuk menaikkan gaji jika mampu. Jadi, kita kena tunjukkan kita sedia berunding untuk menyelesaikan masalah pekerja. Sentiasa tolerate. Okey, sentiasa tolerate. Okey, uh, ini akan menunjukkan kita ni sedia untuk bekerjasama. So, maka wujudlah hubungan yang harmoni. Okey? Dan yang ketiga, dua-dua pihak mestilah bekerjasama. Okey? Supaya boleh memenuhi peruntukan undang-undang. Contohnya, aa, majikan kan, kalau kerja pada hari cuti, Undang-undang menetapkan kena bayar dua and a half, dua, dua setengah ganda. Jadi, kita bayar tiga ganda, tiga kali pula. Okey, three times. Ha, ini menunjukkan kita ni matui undang-undang, at the same time, kita menghargai pengorbanan pekerja. Ini akan wujudkan hubungan yang harmoni. Okey, so ada tiga kaedah ya. Okay, contoh soalan, berikan maksud perhubungan industri dan nyatakan tiga kepentingan. Okey, uraikan tiga fungsi kesatuan sekerja dan uraikan tiga kaedah mengekalkan hubungan harmoni antara majikan dengan kerja. okey so itu saja untuk kali ini dengan ni dah tamatlah tajuk sumber manusia okey jangan lupa subscribe like dan share dan jika ada sebarang kemusykilan boleh tinggalkan komen bye pelajar